apple. B. B. Ball. C. K. Cat. D. D. Dog. E. E. Elephant. F. Fish. G. G. Goat. H. Hat. I. I. Igloo. J. J. Jam. K. K. Kangaroo. L. U. Leaf. M. M. Mouse. O. Ah. Orange. P. Pig. Q. Cool. Queen. R. V. Vase. W. Wagon. X. X. X-ray. Y. Y. Yellow. Z. Z. Zebra.